中就不走路啊。嗯。Ganti plane boleh tak? Kita ganti plane. Apa dia? Plane warna biru tak boleh. Tak elok. Tak elok apa ya? Tak elok. Ni dia Maori Itali lah kan? Okay. Cuma cuci-cuci dia kalau elok balik eh. Okay. Senyum sikit. Kat pis nak hantar kat Dika. Hantar kat Dika. Sihat. Habis cakap lah sikit kat Dika. Abah-abah. Pergi mana lah. Peace. Itu berapa kali banyak piece-nya? Adika, apa khabar? Bagaimana? Ha? Rumah cantik juga. Rumah cantik. Apa nama ni? Kamu duit tu dah ambil ke 100 tu? Hari ni abang kau masuk 100. Ha. Kata tak nak minta lagi. Rupa tak sampai. Baru sehari dah.